tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini, mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Jauh sudah perjalananku, di mihrabku tersungkur syahdu. Jalan berliku ke lembah nafsu, hanya karena kau selamatkan aku. Ku seru namamu, Allah yang agung. Ku seru namamu, Allah yang Esa. Ku seru namamu dengan sepenuh jiwa. Latifu ya Halim, ya Rahmanu ya Rahim, ya Karimu ya Jawad. Hidupku mohon berkat, pandangilah aku, luruskan hatiku, teguhkan sabarku, indahkan syukurku. Ku seru namamu, Allah yang agung. Ku seru namamu, Allah yang Esa. Ku seru namamu dengan sepenuh jiwa. Ya Saburu ya Syakur, ya Subuhu ya Quddus, ya Hannanu ya Mannan, ya Zal Jalali wal Ikram. Engkaulah maksudku, engkaulah tujuanku, redhamu harapanku, bernaung di Firdausmu. Engkaulah maksudku, engkaulah tujuanku,
firdausmu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, amma ba'd. Kepada seluruh sahabat-sahabat, para asatizah, tuan-tuan dan puan-puan, adik kakak, anak-anak semua, Ustazah mengucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ke Raudhah Ilmu Kuliah Talaqi bersama dengan Ustazah. In uridu illal islaha mastata'tu. Yang kita kehendaki daripada kelas-kelas yang seperti ini adalah penambahbaikan pada diri kita, pada keluarga kita, pada masyarakat, pada ummah. Jadi mudah-mudahan Allah memberkati pertemuan kita pada malam ini. Semua sahabat-sahabat sihat ya? Boleh dengar dengan jelas suara Ustazah? Saya tengok sikit komennya. Okey, di belakang Ustazah tu adalah apa kita panggil wallpaper lah, background Ustazah tu, tuan-puan sekalian, itu adalah gambaran ilustrasi Ma'had Tahfiz Madinatul Huffaz fasa yang kedua pada draft yang pertama. Jadi itulah gambar kat belakang tu. Ustazah jadikan untuk malam ini sebagai wallpaper lah background kita semua. Alhamdulillah. Okey, jelas terima kasih Puan Niza, Puan Nur Aina, terima kasih. InsyaAllah kita akan mulakan. Sahabat-sahabat sekalian, mari kita mulakan dengan sepotong doa yang diajar oleh junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah senjata kita. Inilah perisai hidup kita. Daripada musuh di luar, di dalam, yang nampak, yang tak nampak, yang musuh nampak kita tak nampak musuh tersebut, dari kalangan iblis dan syaitan dan sebagainya, maka perisai kita, senjata kita adalah doa. Dan ini adalah di antara doa yang benar-benar harus dijadikan amalan. Kenapa? Kerana Nabi SAW telah mengajarkannya kepada kita. Kerana ia sudah menjadi amalan junjungan besar Nabi kita Muhammad SAW. Kita minta perlindungan dengan apa yang Nabi minta berlindung juga. Jadi Ustazah bacakan doa sebagai permulaan pada kelas kita pada malam ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal muallimina wal muallimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min du'ain la yusma'
wa na'udzu bika min haula'il arba'. Amin amin ya rabbal alamin. Ya Allah, kami mohon berlindung daripada ilmu yang tidak memberi manfaat. Kami mohon berlindung ya Allah daripada hati yang tidak khusyuk, daripada nafsu yang tidak pernah rasa puas, daripada doa yang tidak dimustajabkan. Kami berlindung ya Allah daripada keempat-empat perkara yang telah kami sebutkan tadi. Baik sahabat-sahabat muslimin muslimat, tuan-puan yang ustazah kasihi sekalian, pada malam ini kita berpindah subjek kita. Kalau pada hari Isnin, tuan-puan sekalian, subjek kita adalah kita cuba untuk memahami, untuk berdiskusi, untuk belajar tentang hikmah-hikmah Ibnu Athaillah As-Sakandari, ataupun bila hikmah tu banyak disebut sebagai hikam. Ya, selalu kita sebut kitab hikam. Ya, jadi kita belajar pada hari Isnin. Alhamdulillah kita telah pun masuk kepada hikmah yang pertama. Nanti sambungannya bila insya-Allah pada hari Sabtu malam jam 9 malam. Ustazah akan lengkapkan lagi huraian hikmah yang pertama dan masuk kepada hikmah yang kedua. Dan pada malam ini sahabat sekalian, pada hari Rabu malam, insya-Allah kitab yang kita gunakan adalah kitab Sahih At-Targhib Wat-Tarhib. Seperti ini kitabnya. Sahih At-Targhib Wat-Tarhib. Kitab ini, tuan-puan sekalian, mungkin ada yang bertanya, macam mana ustazah nak dapatkan, nak beli? Ya, ustazah serahkan kepada sahabat-sahabat tuan-puan, kalau nak memilikinya itu masya-Allah sangat baik sekali. Ya, antara benda paling bernilai dalam hidup kita ni tuan-puan sekalian, bukulah. Ya, bukulah yang paling bernilai dalam hidup kita ni. Kadang-kadang saya sebut pada anak-anak, ya, tak ada apalah Umi nak tinggal, Abi nak tinggal, tapi yang paling mahal dalam rumah kita ni buku. Ya, yang paling mahal dalam rumah ni library yang menyimpan buku-buku. Jadi kalau tuan-puan nak memiliki buku ini, silakan. InsyaAllah ustazah juga boleh permudahkan. Nak cari sendiri di kedai buku juga boleh. Ya, nak beli secara online juga ustazah rasa insyaAllah akan dimudahkan oleh Allah. Cuma nak bagi tahu, kitab ini tuan-puan sekalian, kalau tak silap ustazah, ada 6 jilid. Ya, ada 6 jilid. Jadi sebab itu ustazah tak adalah ya membebankan untuk membeli kitab ini ya. Ustazah cuba permudahkan dengan nota yang ustazah berikan kepada tuan-puan sebentar lagi. Ya, insya-Allah. Tapi kalau boleh miliki, masya-Allah sedapnya tuan-puan sekalian. Ya, enaknya ada buku yang boleh kita baca lepas subuh contohnya ya. Susun anak-anak, keluarga kita, lepas tu kita baca maksud hadis pertama, kedua, ketiga, masya-Allah. Ya, ini satu benda yang terlalu nikmat dalam kehidupan. Jadi boleh saja kalau tuan-puan ya mahu, inilah gambaran kitabnya, iaitu Sahih At-Targhib Wat-Tarhib. Ya, ini dia. Baik. Jadi insya-Allah pada malam ini ya Ustaz nak bagi tahu dulu tentang kitab ini, di mana dalam kitab ini ya bila disebut At-Targhib itu tuan-puan sekalian adalah tentang anjuran-anjuran. Ya, tentang galakan-galakan. Bila sebut At-Targhib, kita akan jadi seronok nak buat. Kenapa? Kerana ada galakan-galakan. Ya, ada ganjaran-ganjaran. Ada hadis-hadis yang akan menyebut tentang apa? Tentang keutamaan, tentang anjuran, tentang saranan Islam, saranan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap ya perkara-perkara yang akan disebutkan panjang lebar dalam kitab ini. Itu adalah dari sisi At-Targhib. Jadi bila kata At-Targhib maknanya apa? Benda galakan yang menyebabkan kita nak buat. Ya, kita nak lakukan dengan sebaik mungkin. Adapun bila sebut At-Tarhib tu adalah ya ancaman dan dosa. Kalau tadi adalah anjuran, kalau tadi adalah galakan, menyebut tentang pahala, menyebut tentang kurniaan-kurniaan Allah, kasih sayang Allah, rahmat Allah, keampunan Allah dan sebagainya. Bila sebut tentang At-Tarhib, itu adalah tentang ancaman. Itu adalah tentang teguran. Itu warning daripada Allah. Ya, itu adalah maknanya kita kata apa? Yang menyebut tentang hukuman, balasan, dosa-dosa, ya, tentang neraka yang menyebabkan kita ketika mana membaca hadis-hadis tentang At-Tarhib, maka kita akan ada perasaan tuan-puan sekalian insya-Allah nak jauhi perkara tersebut.
nak berlindung dengan Allah daripada terjerumus kepada perkara-perkara yang Allah tidak suka, yang Allah telah larang, yang Allah telah berikan ancaman. Dan bila sebut tentang kitab Sahih At-Targhib wa Tarhib, ia menumpukan kepada hadis-hadis Nabi SAW, bukan hadis dhaif ya tuan-puan, adalah hadis sahih ya, yang menumpuk kepada hadis sahih yang telah disebut oleh Rasulullah SAW tentang bab-bab yang telah disusun satu demi satu. Jadi bukanlah maknanya dalam kuliah kita ni Ustaz nak sebut semua sekali hadis dalam bab tersebut. Ya, rasanya itu pun akan memakan masa yang terlalu panjang ya. Tapi ustazah nak memberikan terlebih dahulu tuan-puan, ibarat kata macam ni, benda yang kita tak dapat nak tahu semua, tak dapat nak buat semua, jangan tinggal semua. Itu kaedah usul fiqh ya. Benda tak boleh nak buat semua, jangan tinggal semua. Jadi mungkin kita tak dapat nak memperhalusi satu demi satu hadis-hadis tersebut, tapi insya-Allah mudah-mudahan bermanfaat ya, mudah-mudahan besar sekali ya faedah dia, manfaatnya kepada kita, walaupun kita tak dapat baca semua hadis-hadis tu, tapi ustazah memetik beberapa hadis Nabi SAW tentang bab demi bab yang disusun 6 jilid kalau tak silap ustazah dalam kitab Sahih At-Targhib wa Tarhib ini. Okey, jelas tuan-puan sekalian? Okey, alhamdulillah, saya rasa jelas ya. Okey. Jadi kita masuk kepada bab yang pertama. Kita masuk kepada bab yang pertama, iaitu ya bab ikhlas. Kitabul Ikhlas. Sebab itu dalam poster program kita tulis Permata Ikhlas. Selalunya ya dalam banyak bab-bab dalam buku kita akan bertemu dengan bab yang awal sama ada bab ilmu ataupun bab ikhlas. Ya, bab tentang niat. Sebab ini adalah di antara asas yang penting, intipati ya kepada kehidupan kita semua. Jadi insya-Allah apa pendekatan yang kita akan gunakan? Pertama, kita menyebut tentang nilai at-targhib terlebih dahulu. Kita menyebut tentang hadis-hadis Nabi yang menceritakan bagaimana hebatnya orang yang ikhlas, bagaimana ganjaran untuk orang yang ikhlas, bagaimana cintanya Allah kepada orang yang ikhlas. Nanti kemudiannya baru kita lihat ya ancaman-ancaman, kecaman, teguran, ingatan daripada Allah ya, daripada Rasulullah SAW terhadap orang-orang yang meninggalkan ikhlas dalam amalannya, terhadap orang-orang yang riya, terhadap orang-orang yang sum'ah, ya, terhadap orang-orang yang ujub. Ini adalah penyakit-penyakit ya, penyakit-penyakit hati yang berlawanan dengan ikhlas yang sedang kita pelajari pada hari ini. Baik sahabat-sahabat sekalian, jom ya mari kita lihat pada hadis yang pertama yang akan ustazah kongsikan pada malam ini, sebuah hadis yang sangat panjang. Ya, ustazah pun minta maaf tak dapat nak type sendiri dalam slide ustazah. Ustazah just ambil gambar saja ya. Kerana hadisnya sangat panjang dan ustazah harap ya insya-Allah admin kita boleh tunjukkan sekarang ya hadis yang pertama. Anjuran kepada ikhlas dan juga niat yang mulia. Baik, ustazah akan bacakan awal hadis tersebut tapi tidak semua. Kemudian ustazah akan bacakan maksud dia ya. Daripada Ibnu Umar radhiyallahu an, beliau berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Intalaqa thalathatu nafarin mimma kana qablakum hatta awahumul mabitu ila ghar." فدخلوه فانحدرت صخرة من الجبل فسدت عليهم الغار فقالوا إنه لا ينجيكم من هذه الصخرة إلا أن تدعوا الله بصالح أعمالكم. Maksudnya, ada 3 orang daripada umat sebelum kamu yang sedang bepergian, ya, yang sedang musafir. Mungkin boleh kembali kepada ustazah semula, ya. Tuan-puan boleh dengar dulu ya, nanti bila esok pagi ke ada masa terluang, ulang kaji semula, nanti boleh nampak balik semula slide yang ustazah sharekan ya. Baik, kita bersama ustazah kembali. Ada 3 orang daripada umat sebelum kalian yang sedang bermusafir, yang sedang berpergian, sehingga mereka harus bermalam di sebuah gua. Lalu ketiga-tiga mereka pun masuk dalam gua tersebut. Dah masuk dalam gua tu tuan-puan sekalian,
Lalu sebuah batu besar bergolek-golek daripada gunung dan menutup pintu gua. Mereka berkata, sesungguhnya tidak ada yang boleh menyelamatkan kalian daripada batu besar ini kecuali kalian berdoa kepada Allah dengan amal saleh kalian, dalam kurungan tuan-puan untuk kita lebih faham, sambil bertawassul dengan amal saleh. Salah seorang daripada mereka telah berkata, maknanya mereka mulai bertawassul, berdoa dengan menyebut amal-amal saleh. Salah seorang daripada mereka berkata, Ya Allah, aku ada mak, aku ada ayah yang sudah tua. Aku tidak pernah mendahulukan siapa pun atas mereka dalam minum susu di petang hari. Tidak keluargaku maupun hartaku. Satu hari, Ya Allah, aku pergi ke tempat yang jauh untuk mencari padang rumput. Aku tidak dapat kembali mengiringi unta-untaku pulang ke kandangnya. Hingga larut malam, keduanya, iaitu kedua ibu bapaku telah tidur. Aku pun memerah susu untuk mereka minum di malam hari. Tapi bila aku pulang, aku dapati keduanya sedang tidur. Maka aku tidak ingin mendahulukan orang lain daripada kedua ibu bapaku dalam minum susu tersebut. Tidak kudahulukan keluargaku, tidak juga hartaku. Aku terdiam sementara bejana susu itu ada di tanganku. Sambil aku terus menunggu kedua ibu bapaku bangun dengan sendiri. Sehingga fajar pun menyingsing. Sebahagian riwayat lain mengatakan, sementara anak-anakku menangis di kakiku. Lalu keduanya bangun, iaitu bangunlah kedua ibu bapa tadi, dan aku berikan terlebih dahulu kepada kedua ibu bapaku susu tersebut. Ya Allah, jika aku melakukan itu demi mencari wajah-Mu, jika aku melakukan itu demi mencari keredaan-Mu. Saya bacakan matan Arab dia, tuan-puan sekalian. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhik. Wahai Allah, kalaulah perbuatan aku mendahulukan mak ayah aku sampai aku tegar melihat anakku menangis, aku dahulukan dengan memegang sahaja susu tadi. Aku tak tidur pun, aku pegang sampai dia bangun. Bimbang kalau aku tidur, mak aku dah bangun, lama pula masanya untuk mak minum susu tu. Aku pegang. Wahai Allah, kalaulah amalan ini aku lakukan, zalika ibtigha'a wajhik, semata-mata mengharapkan wajah kamu, ya Allah. Bila sebut ibtigha'a wajhik, maknanya apa? Mengharapkan pandangan Allah, mengharapkan keredaan Allah, mengharapkan rahmat Allah Azza wa Jalla. Fafarrij 'anna ma nahnu fihi min hadhihi as-sakhrah. Maka ya Allah, kalau benarlah aku lakukan itu demi mencari wajah-Mu, pandangan-Mu, maka bukalah ya Allah kesulitan kami akibat batu besar ini. Maka batu besar itu pun bergeser sedikit. Nampaklah ada jalan sikit, tetapi mereka tetap belum boleh keluar hanya dengan sekadar yang terbuka itu. Belum boleh keluar lagi. Nabi SAW melanjutkan. Yang kedua pula berkata, Ya Allah, aku mempunyai sepupu perempuan. Dia adalah orang yang paling aku cintai. Aku berhasrat melakukan apa yang dilakukan oleh suami kepada isterinya kepadanya, tetapi dia menolakku. Maknanya tuan-puan sekalian, dia berhasrat nak melakukan maksiat dengan wanita tersebut. Sampai ketika dia tertimpa kesusahan, dia datang padaku. Aku memberinya 120 dinar emas dengan syarat dia mahu berdua-duaan denganku. Maka dia bersetuju dan melakukan syarat yang aku ajukan tersebut. Hingga ketika aku telah boleh menguasainya. Maknanya kalau kata nak berzina tu dah boleh teruslah. Nak memeluk, nak mencium, dah boleh dah tuan-puan. Tapi ketika itu, hingga ketika aku telah menguasainya, dia berkata, aku tidak mengizinkanmu membuka cincin kecuali dengan cara yang hak. Maka aku merasa berdosa melakukan itu padanya. Aku membiarkan dinar emas yang telah aku berikan kepadanya. Kan syarat tadi kan, bagi dinar emas berdua-duaan dengan aku kan. Tapi sekarang ni tak jadi dah. Tapi dinar emas tu tak ambil lah yang tu.
Maka apa kata laki-laki ini? Ya Allah, jika memang aku melakukan itu demi mencari wajahmu, maka bukalah kesulitan yang menimpa kami ini. Maka batu besar itu pun bergeser, hanya saja mereka belum boleh keluar. Baik, yang ketiga berkata, Nabi melanjutkan, Ya Allah, aku menyewa beberapa orang pekerja, mengupah beberapa orang pekerja. Aku bayar gaji mereka. Hanya seorang yang aku belum bayar. Dia telah meninggalkan haknya dan dia pergi begitu saja. Lalu aku pun menjaga haknya itu, aku kembangkan. Daripada duit gaji yang tersimpan dekat dia tadi tuan-puan, dia kembangkan sampai jadi harta yang melimpah. Beberapa waktu kemudian, orang itu telah datang kepada aku dan berkata, wahai hamba Allah, berikan hak aku. Berikan gaji aku kerja dulu. Itu maksud dia. Ya? Maka aku menjawab, semua yang kamu lihat ini adalah gajimu. Unta, sapi, hamba sahaya. Sebab dah berkembang tuan-puan daripada gaji tadi. Kata laki-laki tadi, semua tu adalah hak kamu. Maka laki-laki yang minta hak dia tadi berkata, aku tidak mengejekmu. Ya, dia kata, janganlah, maknanya wahai hamba Allah, jangan mengejek aku. Janganlah perli sindir pula. Ya, aku cuma minta gaji aku. Kenapa bagi hamba sahaya? Kenapa bagi unta? Kenapa bagi sapi? Lalu kata laki-laki tadi, aku tidak mengejek kamu. Ambillah semuanya adalah hak kamu. Dan dia pun mengiringi laki-laki tadi untuk mengambil semuanya tanpa menyisakan sedikit pun. Walaupun tuan-puan, sebenarnya laki-laki tadi tolong perniagakan, tolong laburkan, tapi sedikit pun dia tak ambil. Ya Allah, jika aku lakukan ini demi mencari wajahmu, demi mengharap redhamu, maka bukalah kesulitan yang menimpa kami ini, lalu batu besar itu bergeser dan mereka, ketiga-tiga mereka pun keluar berjalan. Ya subhanallah, Allahu Akbar. Ini yang disebut, diriwayatkan oleh Al-Bukhari, Muslim dan An-Nasai. Ada beberapa riwayat yang ada berbeza-beza sikit ya tuan-puan, matan hadis tu, tapi tidak berbeza dari sudut ceritanya, mafhumnya tidak ya. Baik. Jadi cuba kita lihat cuba kita lihat betapa hebatnya amalan yang ikhlas sampai kita boleh bertawassul dengan amalan yang ikhlas tu tuan-puan. Dia nak bertawassul ni kena faham dari sudut fiqhnya juga. Ya, kita bukan bertawassul maknanya pergi dekat bertawassul dengan benda-benda, bertawassul dengan kubur, ya, bertawassul tak. Kita bertawassul tuan-puan sekalian, kita boleh minta doa orang yang hidup. Tu boleh, doa orang soleh boleh, pergi jumpa orang soleh minta doa. Ya, supaya dia doakan kita. Ya. Tapi dalam bab ini, Ustaz nak fokus kepada bab ini, sampaikan hebatnya amalan yang ikhlas tu, sahabat-sahabat sekalian, kita boleh bertawassul, maknanya berdoa melalui dengan memperantarakan doa kita tu supaya mustajab doa kita tu dengan apa? Dengan amalan-amalan soleh. Amalan soleh ni apa syarat dia? Apa syarat amalan soleh? Seperti mana yang kita belajar daripada hadis ini. Syarat amalan soleh yang boleh, yang layak tuan-puan, ya, sehingga kita boleh bertawassul dengan amalan tersebut, ialah amalan di mana seseorang itu mengharapkan ibtigha'a wajhillah, mengharapkan wajah Allah, mengharapkan pandangan Allah, dia mengharapkan keredaan Allah kepada dia. Jadi kalau ada amalan-amalan kita sahabat-sahabat sekalian yang kita rasa, ya rasanya ya Allah tak adalah buat sebab lain. Ya rasanya ya Allah memang aku buat ni sebab nak mencari redha Engkau. Aku buat ni sebab nak mencari pandangan Engkau. Tolonglah aku sekarang ya Allah. Aku sedang kesusahan. Tolonglah ya Allah, beri aku jalan keluar. InsyaAllah boleh. Sebab itu kalau kita tengok adab laki-laki 3 orang yang berdoa ni tuan-puan, ketiga-tiga mereka tidak mengatakan, ya Allah ini amalan soleh aku. Tak. Ya, ini amalan ikhlas aku. Tak. Kita tak tahu tuan-puan sekalian sejauh mana, sebenar mana pengakuan mengatakan itu adalah amalan kita yang ikhlas. Kita tak tahu. Tapi tengok adabnya bagaimana. Allahumma, ya, ini ketiga-tiga mereka ni cakap macam tu. Allahumma, wahai Tuhanku,
In kuntu fa'altu dzalika, sekiranya aku benar-benar melakukan perkara tersebut, ibtigha'a wajhika, mengharapkan pandanganmu, mengharapkan wajahmu. Maknanya dari segi adabnya apa dia? Kami kembalikan pada engkau ya Allah untuk melihat amalan kami tersebut. Ya, tengoklah ya Allah, kalau benarlah amalan itu, ya, amalan yang kami katakan amal soleh itu benar-benar kami lakukan semata-mata kerana mengharapkan keredaanmu, ikhlas mencari keredaanmu, mengharapkan pandanganmu, maka tolong ya Allah. Kita pun minta tolong kepada Allah. Kita pun lanjutkanlah dengan doa-doa yang lain. Itu maknanya bertawassul dengan amalan soleh. Amalan soleh yang bagaimana? Yang ikhlas, mengharapkan wajah Allah. Sahabat-sahabat sekalian, Ustazah pernah masa tu ada kesulitan, ya. Ada kesulitan sehingga kan Ustazah ingat hadis ni, tuan-puan sekalian, Ustazah cuba tawassul. Ya, tawassul. Maknanya kita pun jagalah adab tu. Ya Allah, aku tak tahulah ya Allah. Tapi sekiranya di sisi engkau ya Allah, aku buat ni betul-betul semata-mata ibtigha'a wajhik. Masa tu ya Allah, ya Tuhan, Ustazah memang nak, ya, masa tu memang kesulitan yang kalau boleh, masa tu lah Allah tolong, masa tu lah turun pertolongan, yang nak masa tu Allah tunjuk. Adalah satu hal. Jadi Ustazah pun waktu tu tuan-puan, ingatkan balik, ya Allah, dalam hidup ni manalah amal yang aku buat betul-betul mengharapkan pandangan kau ya Allah. Susah juga nak jumpa tuan-puan, ya. Kita ni hamba Allah, manusia yang lemah, ya. Kadang-kadang dalam keinginan kita, dalam niat kita tu bercampur-campur dengan niat kepada yang namanya ajilah. Apa dia ajilah? Ajilah adalah benda segera. Ya, kadang-kadang dalam niat-niat kita tu kita nak dapat benda segera, berbanding dengan nak mengharapkan apa yang ada di sisi Allah. Tapi setelah difikir-fikir tuan-puan sekalian, masa tu akhirnya okeylah, ya, adalah bertemu dengan satu dua perkara, maka Ustazah pun panjatkan doa kepada Allah. Ya Allah, sekian-sekian telah berlaku dalam hidup aku. Kita sebut balik. Ya, kita sebut balik. Biar sampai benda yang kita nak sebut pada Allah tu, biar sampai, biar datang daripada hati kita. Ya, rasa terbayang-bayang keadaan, kondisi kita pada waktu yang kita nak sebutkan tu. Ya Allah, dulu aku pernah begini-begini ya Allah. Lalu aku pun buat begini-begini. Ya Allah, ya Tuhan, ya, aku rasa aku dah cuba dah sedaya upaya untuk melakukan benda itu semata-mata kerana Engkau. Wahai Allah, jika sekiranya benar di sisi Engkau, apa yang aku buat ini semata-mata mengharap pandangan Engkau ya Allah, maka tolonglah aku. Ya, tolong keluarkan aku daripada kesulitan ini. Dan jawapannya tuan-puan sekalian, alhamdulillah. Ya, alhamdulillah, ini sangkaan baik kita semua pada Allah. Ya, alhamdulillah, Allah tunjukkan tuan-puan sekalian. Ya, jadi sebab itu masya-Allah, mudah-mudahan menjadi galakan kepada kita. Menjadi galakan kepada kita, apa dia? Nak buat amalan, usahakanlah supaya amal kita ini benar-benar libtigha'i wajhi rabbik ataupun libtigha'i wajhillah. Benar-benar mengharapkan pandangan Allah. Baik, Ustazah nak masuk kepada hadis yang kedua. Ya, hadis yang kedua. Daripada Abu Firas, seorang laki-laki dari Aslam, dia berkata. Okey, harap admin Ustaz dapat jumpa carilah hadis yang kedua. Dari Abu Firas, seorang laki-laki dari Aslam, dia berkata, Nada rajulun faqala ya Rasulullah mal iman. Seorang laki-laki berseru sambil bertanya, ya Rasulullah, iman tu apa? Ya Rasulullah, iman tu apa? Tuan-puan, dengarkan jawapan Nabi SAW. Satu patah perkataan je Nabi jawab. Ditanya iman itu apa? Nabi jawab sepatah je. Nabi kata apa? Al-ikhlas. Jawabnya adalah ikhlas. Jadi kita ngaku-ngaku beriman, tuan-puan sekalian, dia punya intipati kepada iman, ya, maknanya mutiara yang paling hebat yang ada dalam iman, yang layak untuk disebut tentang iman itu adalah al-ikhlas. Dalam lafaz yang lain, Nabi SAW bersabda,
Bila seorang laki-laki bertanya, "Ya Rasulullah, mal Islam?" Wahai Rasulullah, Islam tu apa? Nabi menjawab, "Iqamus salah wa ita'uz zakah." Nabi kata Islam itu adalah mendirikan salat dan kamu membayar zakat. Ditanya lagi kepada Nabi SAW, "Famal iman?" Maka iman tu apa dia ya Rasulullah? Nabi menjawab, "Qala al-ikhlas." Iman itu adalah keikhlasan. Qala famal yaqin. Dan dia bertanya lagi, apa pula keyakinan wahai Rasulullah? Nabi menjawab, at-tasdiq. Keyakinan itu adalah membenarkan. Nah, ini jawapan daripada Nabi SAW ya, yang kita nak tunjukkan bagaimana hebatnya ikhlas. Iman tu apa? Iman tu ikhlas. Ikhlas tu apa? Ikhlas tu iman. Masya Allah. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian. Baik, mari kita lihat kepada hadis yang ketiga. Hadis yang ketiga ini, sahabat-sahabat sekalian, daripada Al-Dhahhak bin Qais radhiyallahu an, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha tabaraka wa ta'ala yaqul, ana khairu syarikin, faman asyraka ma'i syarikan fahuwa li syariki, ya ayyuhan nas, akhlisu a'malakum, fa innallaha tabaraka wa ta'ala la yaqbalu minal a'mali illa ma khalusa lahu, wa la taqulu hadhihi lillahi walirrahim, fa innaha lirrahim, wa laysa lillahi minha syai', ولا تقول هذه لله ولوجوهكم فإنها لوجوهكم وليس لله منها شيء." Sesungguhnya Allah yang Maha Suci lagi Maha Tinggi berfirman. Boleh kembali pada Ustazah ya. Sesungguhnya Allah yang Maha Suci lagi Maha Tinggi telah berfirman, "Ana khairu syarik." Aku adalah sebaik-baik sekutu. Barang siapa menyengutukan aku dengan seorang sekutu, maka ia adalah untuk sekutuku. Allahu Akbar. Siapa sekutukan Allah dengan sesuatu yang lain, maka Allah isytiharkan itu untuk sekutu aku, bukan untuk aku. Wahai manusia, akhlisu a'malakum. Ikhlaskanlah amal-amal kalian. Kerana Allah yang Maha Suci lagi Maha Tinggi tidak menerima amal kecuali apa yang diikhlaskan untuknya. Janganlah kalian berkata, ini untuk Allah dan untuk kerabat aku juga, kerana ia adalah untuk kerabat sahaja dan tak ada sesuatu pun daripadanya untuk Allah. Janganlah kamu berkata, ini untuk Allah dan untuk pandangan-pandangan orang lain juga, kerana ia adalah semata-mata untuk pandangan orang lain dan tak ada sesuatu pun daripadanya untuk Allah. Nampak tuan-puan sekalian, ya Allah ya Tuhan. Allah haramkan. Ya Allah tidak pernah redha manusia yang mensyirikkan, menyengutukan Allah dengan sesuatu apa pun. Allah tak pernah redha. Kalau disekutukan Allah dengan sesuatu yang lain, Allah isytihar untuk dia sajalah. Untuk yang kamu sekutukan saja. Tak ada apa lagi dah bahagiannya dengan Allah. Ya tak ada urusan apa dah dengan Allah. Kamu buat kerana Allah, dalam masa yang sama untuk pandangan orang juga. Dalam masa yang sama untuk pujian orang juga. Maka Allah isytiharkan itu untuk orang tu je. Itu semata-mata untuk pujian je. Tak ada dah urusan dengan aku. Tak ada apa dah. Ya daripadanya untuk Allah, untuk aku. Yakni Allah. Allahu Akbar. Jadi ini adalah tuan-puan sekalian, ya, hadis-hadis Nabi SAW dihimpunkan dalam kitab Sahihut Targhib wa Tarhib ini. Ya, bila kita tengok satu persatu, kita renung sahabat-sahabat sekalian, Masya Allah. Ya, dalam diri kita akan terasa satu kesungguhan untuk melakukan yang terbaik seperti mana yang diperintahkan oleh Allah dan kesungguhan untuk meninggalkan yang buruk, yang dilarang, yang diancam oleh Allah Azza wa Jalla. Ya, kita tengok pada hadis yang selanjutnya. Hadis yang selanjutnya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, ya.
Ada satu hadis di mana Nabi SAW menyatakan tentang ada sahabat-sahabat ketika itu yang sedang bercakap tentang Masihud Dajjal. Mungkin kalau jumpa hadis tu minta admin tolong keluarkan insya-Allah. Bagi zaman saya cari sekejap hadis tersebut. Hadis yang keberapa? Hadis yang keempat. Okey, kita tak jumpa lagi hadis yang itu. Kita tengok yang selanjutnya dulu, tuan-puan sekalian, Seorang laki-laki datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berkata, "Bagaimana menurutmu seorang laki-laki yang berperang mencari pahala dan reputasi? Apa yang dia dapat?" Nabi jawab, "Dia tak dapat apa-apa." Laki-laki itu mengulangnya 3 kali. Maknanya laki-laki ni ulang 3 kali, tuan-puan sekalian. Nak kepastian, betulkah seorang laki-laki yang pergi berperang di jalan Allah dan dalam masa yang sama dia pergi berperang untuk reputasi dia, untuk nama baik dia. 3 kali dia tanya pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi jawab dia tidak dapat apa-apa. Laki-laki itu ulang 3 kali dan Nabi jawab juga dia tidak mendapat apa-apa. La syai'a lahu, tidak dapat apa-apa. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha la yaqbalu minal amali illa ma kana lahu khalisan wa bataghiya bihi wajhuh." Lalu Nabi pertegaskan, sesungguhnya Allah tidak menerima amal kecuali apa yang ikhlas kerananya dan dimaksudkan semata-mata demi mengharapkan pandangan ataupun demi mengharapkan wajah Allah. Tengok tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bagaimana hadis-hadis yang menyebut tentang ikhlas, yang sama-sama kita nak perhalusi. Ustazah akan bacakan hadis-hadis dulu, nanti insya-Allah Ustazah akan bawa kepada huraian. Baik, kita lihat perumpamaan umat ini. Ini Nabi berikan satu perumpamaan dalam hadis yang lain. Perumpamaan umat ini adalah seperti 4 orang. Tengok umat ni seperti 4 orang. Pertama, seorang yang diberikan harta dan ilmu oleh Allah, maka dia beramal dengan ilmunya dan hartanya di mana dia menafkahkan pada tempatnya. Itu golongan yang pertama. Dapat ilmu, dapat harta, dia gunakan pada jalan yang benar. Dia beramal dengan ilmu tersebut. Kedua-dua, ilmu dan harta menjadi jalan dia untuk mencari keredaan Allah. Adapun golongan yang kedua, seorang yang diberikan ilmu oleh Allah, tapi Allah tak bagi harta. Lalu dia berkata, kalaulah aku mempunyai seperti ini, iaitu kalaulah aku ada harta yang banyak, nescaya aku akan beramal seperti mana orang beramal. Maksud dia, seperti mana orang yang ada harta menafkahkan di jalan Allah, demikianlah kalau aku ada harta, aku pun nak nafkahkan di jalan Allah. Maka Nabi kata apa? Kedua-duanya mendapat pahala yang sama. Masya Allah. Masya Allah. Bayangkan hebatnya. Satu tu diberikan harta. Bila diberikan harta jadi tanggungjawab, jadi amanah nak menguruskan harta tersebut. Nak infakkan. Nak kena ada usaha, kena ada macam-macam lah. Kena ada kesungguhan untuk menginfakkan harta di jalan Allah. Tapi golongan kedua ni tak ada harta pun. Yang dia ada apa dia? Keikhlasan niat dia. Yang dia ada adalah niat yang benar, niat yang ikhlas. Ya Allah, kalau aku ada harta pun ya Allah, aku nak buat macam mana orang tu buat. Apa kata Nabi? Kedua-duanya mendapat pahala yang sama. Masya Allah. Allah Al-Barur Rahim. Allah yang maha baik, Allah yang maha penyayang lagi maha pengasih. Jadi sahabat-sahabat, kalau yang dah banyak harta, kalau yang dah ada harta, memang kita kena berjuang tuan-puan.
untuk menafkahkan harta kita di jalan yang Allah redai. Ya, macam satu kisah yang Zah pernah ceritakan. Kenapa perniagaan ada seorang hamba Allah, ya, dia ada kebun tuan-puan dan kebun dia sangat makmur. Ya, kebun dia memberikan pulangan yang banyak, yang lumayan kepada dia. Sampaikan seseorang yang lain mendengar suara yang memerintahkan kepada awan yang sedang menampung air yang banyak. Dengar suara memerintahkan kepada awan tersebut, wahai awan, beraraklah kamu lalu tumpahkanlah air hujan ke atas kebun fulan bin fulan. Sampai macam tu sekali. Dalam hadis Nabi sebut. Ya, berarak kamu wahai awan sampai atas kebun fulan bin fulan, curahkan air. Turunkan air hujan. Suburi tanaman dia, suburi kebun dia. Lalu laki-laki ni pergi ke kebun tersebut sehingga bertemu dengan seorang laki-laki dan laki-laki yang dengar suara tadi pun tanya, siapa nama kamu? Apakah kamu fulan bin fulan? Ya, jadi bila dengar nama tadi, nama yang sama dengan apa yang didengar, seruan tadi yang suruh air, awan mengangkut air ni, ya, supaya curahkan hujan di atas kebun tadi, ada satu nama disebut, jadi nama tu sama. Jadi menyebabkan laki-laki tu tanya, apa yang telah engkau lakukan? Ya, apa yang telah engkau lakukan? Sampai macam ni kemakmuran yang Allah berikan kepada kebun kamu. Bahkan aku telah mendengar awan diperintahkan untuk menurunkan hujan di atas kebun kamu. Apa jawab laki-laki itu? Ya, Allah mengurniakan aku rezeki daripada kebun ini. Lalu aku bagikan kepada 3 bahagian. Satu bahagian adalah untuk nafkah diriku dan keluarga aku. Satu bahagian maknanya apa? Untuk makan minum mereka sekeluarga. Ya, untuk keperluan mereka sekeluarga. 1/3 lagi itu aku infakkan di jalan Allah. Aku sedekahkan, aku bantu orang lain 1/3. Adapun 1/3 yang terakhir itu adalah menjadi modal pusingan. Aku beli baja ke, ya, nak mengairi balik upah pekerja dan sebagainya, 1/3 yang lain. Demikianlah aku, ya, membahagikan bahagian kepada apa yang telah Allah kurniakan, rezeki yang telah Allah kurniakan kepada aku. Jadi orang ada harta itu kena cermat, kena amanah, kena tanggungjawab. Ya, jadikanlah itu sebagai jalan Allah redha kepada kita. Bagi yang tidak ada harta, ya, tak banyak mana ustazah, tak ada apa pun, ya. Orang kata cukup-cukup untuk kita makan, tetap walaupun sikit keluar juga sedekah sikit. Walaupun sikit keluar juga infak sedikit. Tapi nak bagi tahu tak macam golongan pertama tadi, memang Allah kurniakan dia banyak harta. Tapi kita yang belum ada harta yang banyak ni tuan-puan sekalian, kat sini kita kena bijak. Kenapa? Ya Allah, berniat, bersihkan hati kita. Bersihkan, ya Allah, ya Tuhan. Aku berharap, ya Allah, kalaulah aku ada harta seperti fulan bin fulan, aku ada banyak duit macam dia, insya-Allah, ya Allah. Ini kita beradab bercakap dengan Allah. Insya-Allah, ya Allah. Semoga engkau mudahkan aku jadi macam orang tu. Jadi orang yang mencari redha engkau dengan jalan menafkahkan harta pada jalan yang engkau redai. Masya Allah tuan-puan, ada sahabat-sahabat kita, ya Allah. Ya, kayanya tu memang tak terkira lah. Ustazah baru je dengar semalam, ya, daripada seorang sahabat. Ada sahabat kita tu bayar cukai pendapatan je 31 juta. Allahu Akbar. Ya, 31 juta. Bukan rupiah, ringgit Malaysia. Ya. Sepatutnya LHDN minta dia bayar 35, tak silap Ustaz, 35 juta. Jadi dia minta ni lah pertimbangan. Dia kata dah banyak dah bayar 30 sampai 31 juta. Yang 4 juta tu nak minta pertimbangan lah. Tapi Ustazah dengar tu memang senyap kejap lah, ya. Masya Allah, itu bayar cukai je 31 juta. Jadi hartanya sebanyak mana? Allahu Akbar. Sebanyak mana? Jadi beliau pun memang kalau ke mana-mana tu dengan jet peribadi, ya, bukan lagi dengan kereta biasa ni, tak ada dah, dengan jet peribadi. Masya Allah, Allah kurniakan rezeki yang sangat luas kepada beliau. Ya, kita berniat, ya Allah, kalau aku ada rezeki yang luas, kalau aku ada harta, aku nak jadi orang soleh yang dapat menafkahkan harta ini pada jalan yang engkau redai. Nabi kata, kedua-duanya dengan niat yang mulia tadi mendapat pahala yang sama. Ada penggolongan yang ketiga, diberikan harta oleh Allah tapi tidak diberikan ilmu. Okey, tuan-puan, yang ni kita kena awasi, ya. Ustaz habiskan dulu hadis lah, ya, baru Ustaz ulas, ya.
Golongan ketiga, diberikan harta oleh Allah tapi tidak diberi ilmu. Ya, dia bertindak melulu pada hartanya. Dia menafkahkan tidak pada tempatnya. Dan golongan keempat, seorang yang tidak diberikan harta dan tidak diberikan ilmu oleh Allah, dan dia berkata, seandainya aku ada ilmu, seandainya aku ada harta, nescaya aku akan melakukan seperti yang golongan ketiga tadi buat. Apa dia? Ada ilmu, ada harta, ilmu tak cari, ada harta tak ada ilmu, harta pula digunakan di jalan yang salah. Maka untuk yang berniat yang macam tadi tu tuan-puan sekalian, Nabi SAW bersabda, fahuma fil wizri sawaun, maka kedua-duanya mendapat dosa yang sama. Makna kata dia punya niat kesungguhan nak buat tak baik tu sampai dia cakap, kalau aku ada harta pun aku buat macam dia kan, nak berjudi juga. Kalau aku ada harta pun aku naik juga pusat perjudian. Kalau aku ada harta, aku takkan sedekah. Aku cari susah, takkan senang-senang nak bagi orang. Kalau ada yang macam ni tuan-puan sekalian, belum ada harta tapi dah niat macam tu, ini sama macam orang golongan ketiga, diberikan harta tapi dinafkahkan tidak pada jalan yang sepatutnya. Kenapa? Sebab dia tu diberikan harta tetapi tidak diberikan ilmu oleh Allah. Ustazah ulas sikit kat sini tuan-puan sekalian. Sebab itu kita mengajak masyarakat kepada menuntut ilmu. Ya, menuntut ilmu. Ustazah nak pujilah sikit sahabat ustazah iaitu Prof Muhaya. Sebab bila ustazah ini pasal baru lagi saya baca dan saya dengar daripada Facebook beliau. Ya, dia kata, ataupun mungkin dalam Instagram saya ingat dah. Ya, dia kata jangan hanya sibuk mencari harta tapi tidak sibuk mencari ilmu. Jadi Ustaz kata bagus. Kalau kadang-kadang kalau macam orang macam ustaz-ustazah ni yang cakap tuan-puan, mungkin itu macam satu ayat yang biasalah yang biasa. Mungkin juga sebab mungkin yang bercakap ni pun harta pun tak ada mungkin macam tu. Tapi bila yang sebutnya orang berharta, orang pernah rasa berduit tu macam mana, orang pernah ada kluster, maknanya boleh duduklah pada kelas-kelas yang kluster-kluster yang hebat-hebat tu. Tapi bila mereka, golongan seumpama ini, memberikan penekanan, jangan hanya sibuk cari harta, kena sibuk cari ilmu juga. Tengok, jangan sampai masa kita lebih banyak untuk cari harta daripada cari ilmu. Jangan sampai tenaga kita lebih banyak, kita kerah tenaga kita untuk kumpul harta daripada cari ilmu mengenal Allah. Sebab musibah diberikan harta tapi ilmu tidak bertambah. Musibah diberikan harta tapi tidak ada ilmu akidah, ilmu tauhid, ilmu mengenal Allah. Musibah yang sangat besar. Diberikan harta tapi tak tahu hukum syariat apa dia. Tak tahu macam nak mengeluarkan zakat, tak tahu serba-serbi tentang soal wakaf macam mana, nak nafkahkan macam mana. Jadi ini kita kena ambil perhatian Nabi sebutkan dalam hadis yang telah ustazah bacakan sebentar tadi. Baik sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian. Sehinggalah dalam sebuah hadis yang lain daripada Abu Darda yang sampai kepada Nabi SAW, di mana Nabi SAW telah bersabda, Man ata firashahu wa huwa yanwi an yaquma yusalli min al-lail faghalabathu 'aynahu hatta asbah kutiba lahu ma nawa wa kana nawmuhu sadaqatan alaihi min rabbih. Barang siapa yang mendatangi tempat tidur dia memang niat ikhlas sangat nak bangun malam, tapi dia tertidur sampai pagi, nescaya ditulis untuknya apa yang dia niatkan, dan tidurnya itu adalah sedekah daripada Tuhannya kepadanya. Allah yang maha baik. Niat jujur-jujur, niat ikhlas, ya Allah aku nak bangun sangat, tolonglah ya Allah, bangkitkanlah aku malam ni, aku nak qiyamul lail, aku nak tahajud. Ya, maknanya dia pun pernah bangun malam, dia pun biasa dengan bangun malam. Tapi sampai satu ketika, satu hari dia niat nak bangun malam tapi mengantuk sangat. Dia dikalahkan oleh tidur. Subhanallah, dia tetap dapat apa yang dia niatkan, dan tidur itu pula dianggap sebagai sedekah Allah kepada dia. Allahu Akbar. Ya. Jadi inilah kepentingan yang amat besar sahabat-sahabat sekalian. Untuk apa? Untuk kita perhalusi niat kita. Ya, niat satu, nak meletakkan niat itu di atas landasan yang betul.
nak letakkan niat itu betul kerana Allah. Kemudian nak dijaga niat tersebut. Kemudian nak diolah niat itu supaya apa? Supaya kita jadi orang yang bijak. Supaya kita dapat banyak keuntungan. Ya, Ustazah ada catat dalam buku Ustazah, tuan-puan sekalian, sebagai contoh. Bagaimana disebut dalam kitab Al-Ihya. Disebut dalam kitab Al-Ihya, Imam Ghazali bagi contoh. Imam Ghazali bagi contoh ketika mana satu orang manusia duduk kat masjid. Katalah seorang laki-laki, suami kita duduk dekat masjid. Duduk dekat masjid dengan niat untuk melakukan ketaatan. Duduk dekat masjid libtigha'i wajhillah, untuk mengharapkan pandangan Allah. Ya. Memang sepatutnya duduk masjid macam tu, tuan-puan sekalian. Tuan rumah, tuan masjid tu, ya, Baitullah kan, rumah Allah. Kita pergi rumah orang pun tak selesai kita pergi rumah orang selagi mana tak nampak orang tuan rumah tu. Tak selesai. Kita pergi jalan raya kan, contoh kita pergi jalan raya rumah kawan kita, rumah bos kita, selagi kita tak bertemu mata dengan tuan rumah, rasa macam tak pergi pun rumah tu. Rasa macam tak lepas rasa. Ya, kita pergi rumah Allah, kita pergi masjid, memang tidak akan bertemu mata, ya. Bukan itu maksud ustazah. Tapi maknanya apa? Ya Allah, pandanglah aku, ya Allah. Aku duduk dalam rumah Engkau, ya Allah. Aku datang untuk mentaati kamu, ya Allah. Jadi kata Imam Ghazali, seorang laki-laki pergi masjid, duduk dalam masjid untuk taat kepada Allah. Tapi tengok macam mana dia olah niat tadi, tuan-puan sekalian. Masya Allah, niat tu semuanya ditatang dengan tujuan ikhlas nak cari pandangan Allah. Tapi lihat macam mana kebijaksanaan dia. Pertama, pada niat dia yang pertama, dia meyakini bahawa masjid adalah rumah Allah yang agung. Jadi ketika mana dia masuk masjid, dia berniat nak bertemu, nak mengunjungi, ya, dia berniat untuk bertemu, untuk mengharap pandangan Allah. Kadang-kadang ada juga kita pergi masjid, ada kuliah, ada ceramah. Boleh jadi tuan-puan sekalian kita datang masjid tapi nak jumpa penceramah tu. Ya, kita datang masjid sebab nak jumpa kawan kita. Boleh jadi kita datang masjid tu sebab apa? Sebabnya nak pulangkan tapuai kawan kita dah lama kat rumah kita. Pergi juga ke masjid. Orang tak tahu, nampak sama masuk masjid. Tapi niatnya berbeza-beza. Maka diletakkan niat yang pertama, aku datang ke masjid ni apa dia? Untuk mengunjungi Allah. Aku datang ke masjid ni untuk apa? Untuk mengharapkan pandangan Allah. Kerana ini adalah rumah Allah. Dalam niat yang kedua, lalu dia berniat untuk menjadi hamba Allah yang menunggu waktu solat. Ya, dia niatkan apa? Aku tunggu waktu solat ni supaya apa? Supaya aku boleh sempurnakan, laksanakan ibadah solat dengan sebaik-baik yang boleh aku buat. Maksud dia apa? Dibuat di awal waktu dan dibuat dalam keadaan berjamaah solat fardu. Masya Allah. Ya, bahkan untuk dia berjamaah, bahkan untuk dia melakukan amalan dengan sebaik-baik cara, semua itu semata-mata kerana nak mengharapkan pandangan Allah kepada dia. Nak mengharapkan keredaan Allah kepada dia. Tak cukup dengan itu. Dia berniat lagi. Dia berniat untuk melaksanakan i'tikaf. Di mana penglihatan dia, pendengaran dia, seluruh anggota tubuh dia, dia nak latih supaya khusyuk menghadap Allah. Ini i'tikaf. Masya Allah, tuan-puan sekalian. Masuk pula niat yang keempat. Dia berniat untuk menumpukan perhatian kepada Allah semata-mata. Menumpukan fikiran kepada perkara akhirat. Kerana telah cukup banyak mengingati perkara dunia ketika mana di luar masjid. Ya, dia menumpukan fikiran kepada perkara akhirat. Dengan mendampingkan fikiran yang lain, ya, maknanya membuang fikiran yang lain dengan dia bertafakur dalam masjid terhadap perkara-perkara akhirat. Terhadap untung rugi nasib dia. Apa yang bakal dia lalui nanti. Ya, dalam perjalanan hidup. Bermula dengan mati nanti macam mana ni. Lepas tu dekat dalam alam barzakh, dekat padang mahsyar macam mana. Lalu dia jadikan niat yang keempat tadi apa dia? Dia nak tumpu kepada persoalan-persoalan akhirat. Tujuan dia apa? Semata-mata untuk mencari kedekatan dengan Allah. Pandangan Allah, keredaan Allah. Masuk niat yang kelima. Dia berniat untuk berzikir kepada Allah. Ataupun mendengar zikir daripada orang lain. Zikir yang bagaimana? Zikrullah, iaitu mengingati Allah. Maka dia duduk, niatnya apa? Nak mengingati Allah sebanyak-banyaknya dalam rumah Allah.
Takkan kita masuk rumah Allah tapi kita ingat pada yang lain. Kita masuk rumah Allah, kita menyebut nama-nama yang lain. Tak habis-habis nama manusia. Tak habis-habis nama-nama makhluk kita nak sebut. Kita masuk dalam rumah Allah, biar paling banyak kita sebut nama Allah. Kemudian niat yang keenam, dia berniat melakukan pemindahan ilmu, pengalihan ilmu, penyebaran ilmu dengan mengajak orang lain berbuat kebaikan dan menahan diri dan mencegah orang lain daripada kemungkaran. Hal ini dapat dilakukan dalam masjid setelah menyempurnakan solat. Jadi dia nak gunakan kesempatan untuk amar ma'ruf nahi mungkar. Dia dapat semua yang dia niatkan. Dan semua yang dia buat ni, ini contoh hamba Allah tadi yang Imam Ghazali sebut, semua yang dia buat ni ini adalah secara halus dan terperinci untuk membenarkan bahawa niat yang paling utama adalah supaya Allah pandang dia, supaya Allah redha kepada dia, supaya Allah cinta kepada dia. Masuk niat yang ketujuh, dia berniat untuk memperluaskan jaringan ukhuwah dengan muslim yang lain. Kerana ukhuwah ini adalah bekal dia di hari akhirat. Masjid adalah tempat yang didatangi oleh orang-orang yang memegang keislaman dan keimanan mereka kerana kecintaan mereka kepada Allah semata-mata. Masya Allah ya, jadi dia tahu dalam masjid ramai dikunjungi orang yang beriman. Ya, sebab memang Nabi sebut dalam satu hadis yang lain, kalau kamu dapati seseorang yang berjalan melangkah pada waktu pagi hari ataupun pada waktu malam hari menuju ke masjid, maka saksikanlah bahawa dalam hatinya ada iman. Jadi kita tu niat, ya Allah, aku ni kena cari sahabat yang baik, aku kena cari persekitaran yang soleh, aku kena berukhuwah fillah, berukhuwah dengan orang-orang yang soleh kerana Allah. Maka kat mana nak cari orang soleh ni tuan-puan? Kita pergi masjid. Sebab itu ya Allah ya Tuhan, dalam fasa PKP-B ni tuan-puan rasa macam mana? Dalam fasa pandemik ni, rasa rindu tak dengan masjid? Rindu sangat. Rindu. Ustazah terasa tuan-puan, kadang-kadang datang suatu seorang-seorang, ternampak-nampak kadang-kadang wajah-wajah muslimah, jamaah yang ada kat depan ustazah yang bertemu. Kalau Masjid Ridwan tu tuan-puan, ternampak-nampaklah makcik, Allahumma salli ala Muhammad, makcik yang datang daripada Seremban tu. Yang datang naik train, naik bas, naik teksi, bertukar-tukar pengangkutan awam yang makcik ni naik. Semata-mata nak datang daripada awal subuh daripada Seremban, nak datang dengar, nak bersama-sama dalam majlis ilmu dekat Masjid Ridwan. Rasa ternampak-nampak. Tertanya-tanya, 4 bulan dah tak jumpa makcik tu. Dah berbulan-bulan tak jumpa. Tapi atas dasar ukhuwah kerana Allah, rafakkan doa. Ya Allah, lindungilah, jagalah makcik tu ya Allah. Berilah kesejahteraan kepadanya. Dan ramai lagi sahabat-sahabat dalam majlis-majlis ilmu yang kita bertemu di masjid yang sangat kita rindui. Dan lebih-lebih kita rindui masjid itu sendiri. Bagaimana pahala yang mencurah-curah Allah bagi. Kita nak betul-betul meluruskan niat saja kerana Allah. Masuk niat yang ke-8. Berniat untuk melepaskan diri daripada ikatan dosa yang membelenggu kerana rasa malu mengunjungi Allah di rumah Allah dalam keadaan membawa dosa. Malu tuan-puan. Tuan-puan rasa macam mana? Kalau kita pergi rumah satu hamba Allah yang berpangkat, yang berpengaruh, orang lain datang bawa buah tangan, best-best, bawa lauk, bawa gulai, bawa buah, tiba-tiba kita datang bawa lumpur, tiba-tiba kita datang bawa pasir. Macam mana kita nak bawa? Dalam bekas apa kita nak keluarkan? Macam mana kita nak persembahkan? Entah-entah tuan-puan, kalau kita pergi rumah orang macam tu, orang-orang yang adalah berprestis ni kan, tak boleh masuk kot kita. Kalau kita ni penuh dengan lumpur dan sebagainya. Demikianlah rasa malu kita berkunjung ke rumah Allah dengan dosa. Jadi apa niat kita? Ya Allah, ya Tuhan, aku masuk rumah Engkau. Ya Allah, aku nak istighfar banyak-banyak. Aku nak bersihkan diri aku daripada dosa. Masya Allah, kesimpulan dia apa? Orang tadi tu, Masya Allah, hebat sekali. Kerana apa? Kerana bijaksananya dia dalam menyusun dan mengolah niat yang semuanya dalam kerangka untuk mengharapkan pandangan Allah Azza wa Jalla. Jadi hati yang bersih tuan-puan sekalian akan sentiasa terpandu. Akan sentiasa diberikan ilham oleh Allah untuk pandai mengolah niat tadi, tapi tidak ada yang keluar daripada batas libtirai wajhillah.
Sebab kita kena ingat, ada je campur-campur dengan yang lain, nanti takut sangat, nanti Allah kata dah bagi je pada yang lain. Minta tuntut hak dengan yang lain, bukan dengan aku dah. Sebab apa? Ada mempersekutukan tadi. Ya, kita takut dengan ancaman yang telah kita dengar daripada hadis yang telah Ustazah bacakan sebelumnya tadi. Masya Allah ya tuan-puan sekalian. Baik, mari kita lihat sikit hadis tentang ancaman lagi. Ya. Dari Rubaih bin Abdul Rahman bin Abu Sa'id Al-Khudri, dari bapanya, dari datuknya, dia berkata, kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nahnu natadhakaru al-masih ad-dajjal. Faqala, ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaikum indi min al-masih ad-dajjal. Faqulna bala ya Rasulullah. Faqala, الشرك الخفي أن يقوم الرجل فيصلي فيزين صلاته لما يرى من نظر رجل. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendatangi kami. Sedangkan kami ketika itu, kata sahabat, sedang membicarakan tentang Al-Masih Ad-Dajjal. Cerita pasal Dajjal, tuan-puan. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, mahukah kalian aku beritahu sesuatu yang menurut aku lebih aku khawatirkan terhadap kalian daripada Al-Masihud Dajjal? Ada yang lebih aku takut pada kalian daripada Al-Masihud Dajjal. Lalu kami menjawab, tentu ya Rasulullah. Lalu Nabi pun menyatakan, asyirkul khafi, syirik yang samar. Apa dia syirik yang samar? Ayyaqumar rajulu fayusalli, iaitu seorang laki-laki bangun mendirikan salat, fayuzayyinu salatahu lima yura min nazari rajul, lalu dia telah memperindahkan salatnya itu sebab dia terasa ada orang sedang lihat dia. Allahu akbar. Asyirkul khafi, yang sangat ditakuti oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, lebih daripada Al-Masihud Dajjal kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, kalau kita tengok dalam konteks ini, Nabi mengatakan kepada para sahabat pada ketika itu, apa yang Nabi paling takut? Asyirkul khafi, syirik yang samar. Contoh Nabi dah bawa dah untuk kita faham. Ya, dengan lebih luas lagi contoh yang Nabi bawa. Apa dia? Ada seorang laki-laki, dia solat. Oleh kerana laki-laki itu terasa macam ada orang pandang dia, orang lihat solat dia, maka dia memanjangkan solat dia. Maka dia memperindahkan solat dia. Maka dia buat seolah-olah dia solat sangat khusyuk. Dia solat sangat hebat. Dia solat benar-benar mengingati Allah. Padahal dalam keadaan biasa, keadaan lain, kalau tak ada orang lihat, macam patuk ayam je semayang, tuan-tuan. Maka ini Nabi kata apa? Asyirkul khafi, ini adalah syirik yang tersembunyi yang aku takut berlaku kepada kamu. Ya, lebih daripada lebih daripada ketakutanku terhadap Al-Masihud Dajjal kepada sahabat-sahabat ketika itu. Jadi, ya, Ustazah pun bila tengok, ya, bila baca hadis ni, tuan-puan sekalian, Masya Allah, inilah ingatan untuk kita semua supaya, ya, berusaha keras sangat, supaya apa pun yang kita lakukan, sahabat-sahabat sekalian, dapat kita lakukan dengan benar-benar mengharapkan pandangan Allah. Dan hadis yang akhir yang Ustazah nak bacakan pada malam ini, ya, daripada Abu Ali, seorang laki-laki daripada Bani Kahil, dia berkata, Abu Musa Al-Ash'ari berkhutbah kepada kami, dia berkata, ini khutbah daripada Abu Musa Al-Ash'ari. Maksud dia, wahai sekalian manusia, takutlah kalian terhadap syirik ini, kerana ia lebih sama daripada suara langkah semut. Lalu Abdullah bin Hazan dan Qais bin Al-Mudarib berdiri kepadanya dan berkata, demi Allah, kamu harus keluar daripada apa yang kamu katakan, atau kami akan mendatangi Umar, baik diizinkan untuk kami atau tidak diizinkan. Abu Musa menjawab, aku keluar daripada apa yang aku katakan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkhutbah kepada kami pada satu hari. Baginda telah bersabda, wahai sekalian manusia, takutlah kalian terhadap syirik ini, kerana ia lebih samar daripada suara langkah semut. Tuan-puan pernah terdengar tak bunyi tapak kaki semut? Pernah dengar? Tak pernah kan?
Ya, walaupun semut tu banyak sangat berbaris, tapi tak pernah mengganggu apa pun, tak pernah dengar pun suara dia. Allahu Akbar. Nabi membawakan satu perumpamaan yang sungguh hebat sekali. Ya, Nabi kata apa? Syirik yang samar tu lebih sama daripada bunyi langkah semut tu. Maka orang-orang berkata kepada Nabi SAW, bagaimana kami nak menjauhinya ya Rasulullah, sementara ia lebih sama daripada suara langkah semut ya Rasulullah. Lalu Nabi SAW menjawab, ucapkanlah. Ucapkan apa? Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika syai'an na'lamuh wa nastaghfiruka lima la na'lamuh. Ini doanya tuan-puan. Kita nak berlindung daripada segala penyakit hati, penyakit syirik khafi, penyakit syirik yang samar, penyakit riak, sum'ah dan sebagainya. Nabi dah ajarkan doa dia. Ya, insya-Allah admin Ustazah akan kongsikan doa itu pada slide kita. Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika syai'an na'lamuh wa nastaghfiruka lima la na'lamuh. Ya Allah, sesungguhnya kami berlindung kepadamu dari menyengutukan kamu dengan sesuatu yang kami ketahui dan kami memohon ampun daripada kamu daripada apa yang tidak kami ketahui. Doa ini sahabat-sahabat sekalian, ini adalah slide akhir ya. Doa ini boleh tengok pada skrin kita ya, adalah doa yang diajarkan oleh Nabi SAW ketika mana para sahabat minta sangat, ya Rasulullah, macam mana kami nak menjauhi riak, macam mana kami nak menjauhi syirik yang tersembunyi ini. Ya Allah, sesungguhnya kami berlindung kepadamu dari menyengutukan kamu dengan sesuatu yang kami ketahui dan kami memohon ampun daripadamu dari apa yang tidak kami ketahui. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, ya Ustazah ambil sikit lagi masa. 2-3 minit lagi insya-Allah. Boleh ya admin ya? Bagaimana hebatnya orang-orang soleh dalam menjaga keikhlasan. Ciri utama keikhlasan ni tuan-puan sekalian, ya, pada dasarnya untuk mengetahui dan membezakan antara seseorang hamba yang benar-benar ikhlas dan tidak ikhlas sangatlah susah. Kerana perkara hati hanya Allah yang dapat mengetahuinya. Tapi kita boleh melihat daripada kalangan ya para salafus salih, kalangan sahabat dan sebagainya, mereka ini ada kemurnian hati. Ya, tak rasa diri mereka ni hebat, tak rasa diri mereka ni terbaik lah konon, tak ada. Sebab itu ketika melakukan, ya, dalam kitab Al-Bukhari, Ibnu Abi Mulaikha mengatakan bahawa dia mengetahui dengan baik 30 orang sahabat Nabi SAW yang memiliki keimanan yang sangat kuat. Tetapi meskipun 30 sahabat yang diketahui sebagai memiliki iman yang sangat kuat tu, mereka ke-30 orang itu tidak pernah mengatakan bahawa iman dalam hati mereka adalah sebagaimana iman yang dimiliki oleh Jibril alaihi salam. Maknanya ini golongan yang Masya Allah sangat jaga jiwa, jaga hati tuan-tuan sekalian ya. Tak pernah menyebut soal kebaikan, soal keimanan, tak pernah sebut, tak pernah mengatakan bahawa iman dia yang paling teguh. Ini kata daripada Ibnu Abi Mulaikha. Ketika melakukan wukuf di Padang Arafah, Mutarrif bin Abdullah pernah berdoa. Ini seorang yang saleh, Mutarrif bin Abdullah. Masa tu dekat Padang Arafah, dia berdoa macam ni. Ya Allah, ya Tuhanku, mohon sekiranya Engkau tidak menolak permintaan mereka semua kerana aku. Nampak tak tawaduk ni macam mana? Ya tuan-puan sekalian, ya, jauh nak riak, jauh nak ujub, jauh nak takabur. Sampaikan di tengah-tengah lautan manusia di Padang Arafah, doa dia, ya Allah, jangan sampai Engkau tolak doa-doa orang lain ini, ya Allah, kerana keberadaan aku di sini. La haula wala quwata illa billahil aliyul azim. Ya, nak rasa diri itu hamba. Ya, rasa diri kita hamba Allah yang benar-benar mengharap kepada rahmat Allah. Ini mungkin berkait dengan hikmah yang pertama yang kita belajar pada hari Isnin ya yang lepas.
Nak bagi hati tu bersih tuan-puan. Jangan bersandar dengan amal. Jangan nampak amal kita hebat sangat. Walaupun kita memang berusaha untuk melakukan sebanyak-banyak amal soleh. Tapi hati kena dijaga. Bakar bin Abdullah Al-Muzani berkata, betapa kedudukan manusia ketika itu sangat mulia dan akan lebih mulia jika aku tidak ada di tengah-tengah mereka. Ini kata yang soleh, orang soleh yang bernama Bakar bin Abdullah Al-Muzani. Aku nampak ya Allah ramainya orang-orang soleh berkumpul. Istimak orang-orang soleh, istimak ulama, ya ramainya orang soleh berkumpul. Tapi aku terasa kehadiran aku telah mengurangkan kemuliaan majlis itu. Allahu Akbar. Padahal yang cakap macam ni tuan-puan bukannya orang tak baik. Yang cakap macam ni adalah para ulama, orang-orang yang beramal soleh, orang-orang yang siang malam berusaha mengikhlaskan hati kerana Allah. Tapi tetap nak jaga hati, jangan sampai riak, jangan sampai kena pada syirik khafi tadi, jangan sampai sum'ah. Sebab semua itu akan menafikan nilai ikhlas kita kepada Allah Azza wa Jalla. Hasan Al-Basri pernah mengatakan, aku pernah merasa sebagai seorang pencuri ketika mana berada di tengah-tengah suatu kaum yang sekiranya dikatakan siapa yang paling jahat dalam ramai-ramai itu, maka Hasan Al-Basri merasakan akulah orang yang paling jahat tu. Tengok macam mana para ulama banyak sangat maknanya bukan mengangkat-ngangkat diri tapi melihat diri, ya, banyak kekurangan, banyak benda lagi, nak kena banyak istighfar, nak kena minta rahmat Allah, ya, nak minta redha Allah. Inilah ya gambaran yang telah ditunjukkan oleh orang-orang soleh. Sehingga kan dalam firman Allah dalam surah Al-Mu'minun ayat 60 Allah berfirman, walladzina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilah وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ أَنَّهُمْ إِلَى رَبِّهِمْ رَاجِعُونَ. Dan mereka yang memberikan apa yang mereka sedekah tu, maknanya tengok ya, orang yang keluar sedekah macam mana, bangga diri ke keluar sedekah, rasa hebat ke keluar sedekah? Tidak. Dalam ayat ni sebut, dan mereka yang memberikan apa yang mereka berikan sedekah dengan hati mereka dalam keadaan sangat takut kerana mereka tahu bahawa sesungguhnya mereka akan kembali kepada Allah. Ya, maknanya amalan tu akan diperhitungkan oleh Allah. Kamu ambil harta ni daripada mana? Kamu beri keluarkan macam mana? Kamu lakukan kerana siapa? Untuk apa? Semuanya akan dihitung. Sebab itu orang-orang soleh, orang-orang beriman ketika mana melakukan amal soleh, ketika mana mengeluarkan sedekah tadi tuan-puan sekalian, hati mereka sentiasa rasa takut kepada Allah. Hati sentiasa rasa harap dengan pandangan rahmat dan maghfirah daripada Allah Azza wa Jalla. InsyaAllah sebenarnya semua yang kita belajar ya tuan-puan sekalian, apa-apa bab pun dalam agama ni yang kita belajar, baik kita belajar tafsir, belajar Quran, belajar hadis, ya, belajar akhlak dan sebagainya, semua ini nak bawa kita kepada apa? Benar-benar beragama, mukhlisan lahuddin, benar-benar ikhlas kepada Allah Azza wa Jalla. Sebab itu kita belajar dan belajar supaya kita dapat nilai jiwa yang murni, hati yang bersih. Sebab ikhlas itu tidak mungkin duduk dalam hati yang kotor. Ikhlas tak mungkin hidup dalam fahaman yang salah. Ya, ikhlas tak mungkin hidup dalam jiwa yang jahil, yang tidak kenal Allah. Ya, jadi sebab itu kita terus belajar dan belajar. Mudah-mudahan buah daripada kesungguhan kita menuntut ilmu, mujahadah kita, doa dan rayuan kita kepada Allah, maka Allah sudi menggolongkan kita dalam golongan orang-orang yang benar-benar ikhlas. Jadikanlah sebahagian hadis-hadis targhib tadi sebagai galakan untuk kita mendapatkan ikhlas, berusaha mengikhlaskan diri, dan beberapa hadis yang disifatkan sebagai hadis at-tarhib, ancaman, teguran, ingatan, sebagai maknanya kita kata apa? Peringatan kepada kita untuk menjauhkan daripada penyakit-penyakit hati yang boleh menghilangkan ikhlas. Muslimin muslimat yang ustazah kasihi sekalian, ya, kita berhenti setakat ini kuliah kita pada malam ini. Terima kasih kepada semua. InsyaAllah mudah-mudahan ya Allah berikan kita kesihatan, panjangkan usia kita dalam kebaikan dan ketaatan. Kita akan sambung kuliah kita Tadabbur juzuk yang ke-29. Mana buku Kerajaan Langit? Okey, Tadabbur juzuk 29, kita akan mulakan dengan surah Al-Mulk. Jadi surah Al-Mulk ni tuan-puan sekalian,
Ustazah akan huraikan, memberikan tumpuan huraian tu dengan merujuk beberapa kitab tafsir dan beberapa rujukan kitab yang lain. Sehingga nanti insya-Allah kita akan bincangkan tentang kerajaan langit, kerajaan langit dan bumi, kerajaan milik Allah Azza wa Jalla, Al-Mulk. Kita akan bincangkan insya-Allah dalam tafsir juzuk 29 pada hari Jumaat malam insya-Allah. Jadi bersama-sama dengan ustazah, ajak anak-anak kita sekali bersama-sama, insya-Allah, kalaupun tak boleh faham semua, tapi insya-Allah akan ada juga yang insya-Allah barakah daripada majlis ilmu, tuan-puan sekalian, akan ada kebaikan dan manfaatnya kepada hidup kita insya-Allah. Jadi ustazah berhenti setakat ini. Terima kasih semua kepada sahabat-sahabat yang masih belum mendaftar untuk Mihrab Coaching musim yang ketiga, di mana tajuknya adalah Qalbun Salim menerusi penghayatan Asmaul Husna, maka ustazah jemput, alu-alukan. Tuan-puan berikan sokongan kepada sekolah gambar kat belakang ustazah ni. Pembangunan fasa yang kedua, sama-sama join community Mihrab, Mihrab Coaching, Qalbun Salim menerusi penghayatan Asmaul Husna. Boleh tengok dalam Facebook ustazah sendiri, boleh klik dekat link tu. InsyaAllah akan dipermudahkan untuk bersama-sama. Kuliah kita yang pertama insyaAllah pada 20 hari bulan Jun, pada hari Sabtu dan Ahad. Ada 4 kelas. Untuk musim yang ketiga ni ada 4 kelas. InsyaAllah sama-sama dengan kami. Dan kepada sahabat yang belum lagi memiliki e-book Doa Mihrab, silakan tuan-puan sekalian untuk memanfaatkan doa-doa yang telah ustazah kongsikan. Itu sahaja daripada ustazah. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ruang kecil ini, hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini, mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, ketatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Biasa di sudut sunyi ini, mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, ketatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Jauh sudah perjalananku, di mihrabku tersungkur syahdu. Jalan berliku ke lembah nafsu, hanya karena kau selamatkan aku.
seru namamu, Allah yang agung. Ku seru namamu, Allah yang Esa. Ku seru namamu dengan sepenuh jiwa. Ya Latifu ya Halim, ya Rahmanu ya Rahim, ya Karimu ya Jawad. Hidupku mohon berkat, pandangilah aku, luruskan hatiku, teguhkan sabarku, indahkan syukurku. Ku seru namamu, Allah yang agung. Ku seru namamu, Allah yang Esa. Ku seru namamu dengan sepenuh jiwa. Ya Saburu ya Syakur, ya Subuhu ya Quddus, ya Hannanu ya Mannan, ya Zal Jalali wal Ikram. Engkaulah maksudku, Engkaulah tujuanku, redamu harapanku, bernaung di Firdausmu. Engkaulah maksudku, Engkaulah tujuanku, redamu harapanku, bernaung di Firdausmu. Ruang kecil ini, hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini, mihrabku menuju Mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, ketatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Luar biasa, di sudut sunyi ini, mihrabku menuju Mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, ketatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Jauh sudah perjalananku, di mihrabku tersungkur syahdu, jalan berliku ke
hanya